Jangan sakit dia nyumgala. Kau punya unde? Banyak. Biar. Macam ni benar ni, cincok kan awak ni sih. Benar. Boy show show. Ya. Boy pergi. Can feel them. Can feel them. I'm sorry for more. Bon camo. Ça bon camo. Je me kawa bendi. Je me kingo bendi. Kya te. Monta wunje di. Benyu nanga. Chemcho bamo. Shuiy Nso, Lumnyam, we are saadaka. So we are saadaka. We are new yifondo. We are saadaka. Mungyongbe. Mungpan. Meke lengi. Andre. Afam si. Afam po. Boy, men do me in the front row. Yeah. Money. Yeah. I've been doing the front row. The version and the version. Jual fusion men, menjual barang, dia men. Dan versi di nak fusion, kau ni. Wizard ilo mangan, dia kemo. Lem jam. Then kita yang mesti kita nak. Mau ni ni, woi ye wan. Aku semua ben, am leh you. Ajum, jawa yuri. Yuk terus, izunzor, izunzor, yuk terus, izunzor. Kerana ni cuma tu, awak jadi beli cuma siapa? Am kencing kembar di mampi, kembar di lemahin, begini lor, ada awak yang najis, aliando yang, anu ah, kalau pun di, bela lah, Allah mudikai. Kak, Sheikh, kita ni,